ده السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فانا اجي طب ماي فني ده ماي ماي ده نح جانيا نح جانيا لبلا ره نح جانيا نه mana lagi tania ini ho mula-mula sekalinya itu ni untuk diri lu deh ni untuk ho diri ho tuas diri kalau pian awak tuas diri te ho sendiri mana ho sendiri lagi eh ho sendiri deh nah jarah anu tu ho sendiri lu deh bismillahirrahmanirrahim Allahumma inni uridul umrata فيسرها لي وتقبلها مني نويت العمرة وأحرمت بها لله تعالى لبيك عمرة أني هو تدي ساجا كنية عمرة dan ihram dengannya karena Allah Taala eh ni ada tirah apa nak awak sekali lagi eh saja aku niat dalam hati lah. Saja aku niat umrah dan ihram dengannya kerana Allah Taala sunat itulah fa labbaika umratan. Labbaika umratan. Nah. Nyara. Eh? Aku niat umrah dalam hati lah. Aku niat umrah dan ihram dengannya kerana Allah Taala labbaika umratan. Ya dah. Aku niat umrah dan ihram dengannya kerana Allah Taala. Ingatlah tidak. Nah. Saja aku niat umrah dan ihram dengannya kerana Allah Taala labbaika umratan. Nah, lah tidak. Niat tu dah. Abi awak tu ayah. Ayah. Ha ibu lu. Ha mana abi? Ha ibu lu. Amak lu. Mana? Mak dah. Bismillahirrahmanirrahim. Mak dah mati dah dah. Bismillahirrahmanirrahim. Ha ibu. Allahumma inni uridul umrata fayassirha li wa taqabbalha minni. Nawaitul umrata wa ahramtu biha an ummi لله تعالى لبيك عمرة نيات له تي ساجا كنيا عمره موكو dan ihram dengannya kerana Allah taala labbaik umratan ayah eh ayah nak buat ayah dah ayah dah bismillahirrahmanirrahim Allahumma inni uridul umrata fayassirha li وتقبلها مني نويت العمرة وأحرمت بها عن أبي لله تعالى أكوني عمره أيهكو dan إحرام dengannya karena الله تعالى لبيك عمرة ها في نوا ها ها وقع به مرحوم ماتيا ها نويت العمرة وحرمت بها عن المرحوم نامو سيف الدين بن من الحاكم لله تعالى لبيك عمرة تاني غلاتي كم وأروح وأمره بكاس وميكو قاتي مرحوم إيه لله تعالى يعني لبيك عمرة تاني أبي جاري تو نامو با إيه ما Tuk. Saja aku niat umrah. Tuk ku. Namo. Binti Zainab. Binti Zainab. Dan ihram dengannya. Lillahi ta'ala. Labbaik umrah ta. Eh. Ha. Lepas tu biar lagi. Eh ada arah. Ada arah. Eh. Sini orang panggil masjid Aisyah lah. Sebab apa? Sebab Siti Aisyah radhiyallahu anha. Mari. Eh. Nak buat haji. Niat. Eh. Nak buat haji. Nabi suruh buat haji sekali umrah. Panggil haji kiran. Maka tiba-tiba Siti Aisyah tak boleh buat sebab dia uzur. Bila dia uzur dia menangis dia Nabi tanya sebab apa menangis? Dia tahu dia uzur. Maka Nabi kata suruh ni kalingan haji sudah. Tak.
tak ada buat umrah dah lah. Eh, sebab sekali siapa hok bawa kami mari sebab orang haji kira nak sembelih. Sebab kami mari asalnya Nabi sebut siapa bawa kami mari bawa neh. Bawa kami mari pakai orang itu suruh haji kira. Tiba-tiba Siti Aisyah yang niat umrah, niat apa ni? Niat haji dan umrah deh. Pasti tak ada buat umrah suku pada lah. Pakai buat sekali dengan hok haji lalu dah. Eh, karena tak leh tawah. Bila tak leh tawah ni tu, waktu lepas haji siap dah, maka Nabi dah suruh dia mari niat sini. Mari niat sini. Kepanggil Masjid Aisyah. Eh, situlah. Khususannya. Nah, sebab tu orang tina uzur, niat semua boleh buat belaka. Nabi ta isna'i ya Aisyah kama yasnul hajj. Supaya haji buatlah. Wara annaki la tatufi bil bait, tapi tak leh tawah saja. Teh, tak tawah Allah boleh lakau bawa haji. Haji boleh lakau semua. Tawah sudah tak leh. Teh. Ah sebab tu banyak sajalah kita lewat dah kereta. Teh insya-Allah. Teh bismillah. Okay. Cukup lakau ni dah. Tengok teh. Okay. Ah, nak kereta lagi. Nak kata. Pukul. Nak kata lagi. Pukul malam ni makan seat pasyar dah. Dia meminta makan seat pasyar. Eh? Katuk asyik ke? Asyik katuk kupuluh. Dah makan seat pasyar, klik makan seat lalu dah. Pukul milah tu turun. Sebab asyar awal ni, pukul 7 lebih. Mana? Eh? Gapa? Oh, dia mambil eh? Dia mau ambil dah, curi lah. Ya, sini, baik tu. Dia mau ambil, dia mau buka, dia mau curi tak. Dia mau suka tu, orang okay, tak wakah kot sejik. Baik tu. Bukan curi. Mohon maaf lah. Let's go. Ha, tak apalah niat lillah ta'ala. Sudah. Dia beli lain. Ha. Dua hotel lah. Hotel. Eh? Hotel. Oh, hotel. Tak apa. Dia suruh beli gati, gati. Sebab mana? Kita pergi beli gati. Lepas arus dia, lepas satu. Tak apa lah, sudah. Dah. Ya sini lah anak kecil parah. Ya kan lupa tu ya tak sini tu dia mau kata okay we talk with okay. Oh. Dah, kita nak kata lama. Ada lagi. Ha, gigi nak kata. Nanya tak kena jalan eh. Dah kena. Saat ni tolak dengan sikam lagi. Awak kawan niat sini lah. Lillahi ta'ala sudah. Tak apa lah. Zee, berdua hello, bayar ke? Naya tuh?
في مشكلة ها؟ إن شاء الله ما في مشكلة. في مشكلة؟ لا ما في مشكلة. الآن؟ شكرا. لا بكرة ممكن يعني بعد العصر كذا. كمان؟ إن شاء الله. لا هنا. أتصل عليك مرة ثانية. اثنين مرة. هنا ترى انت بحني يا نزيره مكبر مكبر ادس هيك لا في واحد ادس هو هيك ايوه هنا هلا هلا هاتي هاتي دعبا دعبا ها معلمي اهلا استعنا بلاد دود عبيقي ها اقرأ اقرأ ابو اتبو هذا لا صار دوا في غطاء نعم تشوف بسم الله بسم الله setan ini dapat ngeta tadi mari roh apa ini 30 2 gini dua ini 41 tuh minta lagi ada ketemu 2 nama apa dua dua ke? Dua ke nak kata ni. Nih. Ha. Dua ke nak kata rumah tu. Hari ni cukup aku dah. Kop kua tu hari rumah ini dah. Ya semua ni si. 41. Soge. Hot. Eh? Alimin. Hot soge lagi nama apa? Mesong Klubber. Mesong Klubber ni nak. Mak song klub per, ada nuna. Mak song klub per. Mak song klub per, ya tak? Mak song klub per ada mo? Panik lah kita ni. Dengan Mek Song, dua gaya ni. Haa, haa, haa. Dua gaya nak nung? Mek Song Klubber, haa. Wadah, ia ada bilik je. Lepas tu, ada yang ada sebagainya? Tak, ni hak tu dah Mek Song Klubber. Haa, lepas tu habis dah. Itu hak Umi dengan Wita. Hak ni si, ada kata tadi? Tetap, hak ni. Apa ni? Hak pipin maya saat ni, yang duduk sini. Haa. Dia duduk apa tu? Sini sini biar ni sini ada ada mek lah sini ada laki tu sore ada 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 ke sana ni ada tapi lana boleh juga ye juga ya gua dah rasa ada dah polos tapi biar ada ni biar ha ha polos insyaallah ya ki labbaik bismillah لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك تلبيحتي
لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك
أكبر. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.